Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global kita bertemu lagi dalam segmen Berita Saham Global untuk 18 Januari 2023. So dalam segmen Berita Saham Global ini, yang pertama kita akan lihat bagaimanakah dengan keadaan indeks-indeks Equity Global. Seterusnya kita akan lihat apakah saham-saham yang telah mencatatkan kenaikan di dalam indeks S&P 500. Next kita akan lihat apakah news ataupun headlines yang telah keluar dalam tempoh 24 jam ini terutamanya untuk pasaran saham US. So, jangan ke mana-mana. Stay tuned. Video ini ditaja oleh MyTrade. MyTrade ialah platform pelaburan yang berbilang aset global dan menyediakan perdagangan untuk aset popular seperti forex, mata wang kripto, saham, indeks saham dan komoditi. Pilihan jutaan pengguna di seluruh dunia. MyTrade Group memiliki beberapa syarikat masing-masing memegang lesen daripada institusi berwibawa yang berbeza. Mulakan dagangan anda dalam satu klik. Alright, yang pertama sekali kita akan melihat bagaimanakah dengan performance index-index futures saham global sehingga pagi tadi. India Nifty mencatatkan kenaikan 1.1%. China A50 juga membuat peningkatan 0.36%. Manakala Euro Stock 50 hanya membuat sedikit saja kenaikan 0.02%. Seterusnya Hang Seng jatuh 0.1% dan Australia ASX 200 jatuh negatif 0.16%. Seterusnya indeks equity futures yang paling banyak membuat kejatuhan ialah KOSPI 200 Korea yang turun negatif 0.8%, Nasdaq jatuh 0.35%, S&P 500 jatuh 0.3%. Jadi kita dapat lihat dekat sini sehingga pagi tadi indeks-indeks futures equity dilihat bercampur-campur eh dengan India mencatatkan kenaikan yang paling positif. Alright Seterusnya untuk saham yang paling aktif pada malam tadi, Tesla mencatatkan 186 juta jumlah dagangan saham dengan membuat kenaikan sebanyak 7.43% pada malam tadi, kemudian diikuti dengan BBBY, Bed Bath and Beyond juga membuat perdagangan yang agak besar eh yang seterusnya mencatatkan kenaikan 13.11. Seterusnya, Ike IQ sebanyak 87.2 juta saham didagangkan dengan kejatuhan 16.44%, Amazon mencatatkan 72.6 juta saham didagangkan dengan membuat kejatuhan sebanyak 2.11%, manakala Apple juga mencatatkan dagangan yang agak tinggi iaitu 63.6 juta saham dengan membuat kenaikan sebanyak 0.88%. Seterusnya saham yang mencatatkan kenaikan yang paling banyak dalam S&P 500 yang pertamanya ialah Tesla yang mencatatkan kenaikan sebanyak 7.43% kemudian diikuti dengan Morgan Stanley yang membuat peningkatan sebanyak hampir 6% Nvidia juga membuat kenaikan sebanyak 4.75% pada malam tadi alright seterusnya kita akan melihat Apakah news-news yang telah menjadi headlines untuk pasaran saham US pada malam tadi? Yang pertamanya ialah terdapat kabar angin bahawa Microsoft akan membuat pemberhentian pekerjaan sebanyak 11,000 pekerja dalam masa yang terdekat ini. Eh. Jadi again kita dapat lihat berlaku pemberhentian pekerjaan yang sangat banyak muktahir ini especially di dalam tech company begitu juga dalam banking dan investment banking yang mana pada masa ini dilihat sedang kerap melakukan pemberhentian pekerjaan jadi seterusnya kalau saya boleh tambah dalam kebanyakan masanya apabila syarikat membuat pemberhentian pekerjaan ia memberikan impak yang positif kepada saham syarikat itu sendiri kerana ini dijangka akan dapat mempertingkatkan earning per share untuk laporan quarter yang seterusnya. Jadi EPS ataupun earning per share ini boleh membuat peningkatan dalam dua cara. Yang pertamanya ialah apa berlaku peningkatan dalam jumlah jualan ataupun syarikat boleh mengurangkan kos operasi seperti memberhentikan pekerja yang mana ini dapat mengurangkan kos operasi seterusnya juga dapat mempertingkatkan EPS ataupun earning per share untuk kota yang seterusnya jadi dalam kebanyakan masa apabila syarikat-syarikat ini membuat pemberhentian pekerjaan ia memberikan impak yang positif terhadap saham syarikat itu sendiri Alright, seterusnya juga terdapat laporan Goldman Sachs iaitu salah satu daripada investment bank yang berada di US malam tadi membuat kejatuhan yang agak banyak eh iaitu di antara 6% sehingga 7% selepas Goldman Sachs melaporkan laporan earnings yang negatif yang pertamanya pendapatan Goldman Sachs dilihat menurun 15% kepada 10.76 bilion yang mana ini menyebabkan sekali lagi EPS ataupun earning per share jatuh daripada 10.81 dolar pada tahun lepas jatuh kepada 5.56 dolar pada laporan earnings yang terbaru ini. Jadi laporan earnings yang negatif untuk Goldman Sachs ini telah telah membuatkan saham Goldman Sachs jatuh hampir 7% pada malam tadi dan seterusnya juga menyebabkan keseluruhan indeks Dow Jones membuat kejatuhan untuk malam tadi. Walau bagaimanapun terdapat laporan yang berbeza daripada Morgan Stanley iaitu salah satu lagi syarikat yang terlibat dalam industri investment banking. Walau bagaimanapun Morgan Stanley membuat peningkatan eh kerana earning per share dilaporkan lebih tinggi daripada consensus analis iaitu daripada 1.24 kepada 1.25 walaupun berlaku penurunan dalam revenue untuk Morgan Stanley iaitu jatuh sebanyak 12% kepada 12.75 bilion. Alright, seterusnya juga terdapat perkembangan yang positif daripada Tesla yang mana tadi kita dapat melihat saham Tesla membuat kenaikan yang agak banyak dan menjadi saham yang paling aktif didagangkan malam tadi iaitu selepas terdapat laporan bahawa terdapat peningkatan jualan untuk kenderaan Tesla di China. Especially selepas Tesla mengumumkan pemotongan harga pada awal tahun ini eh. Jadi dalam video yang lepas saya telah explain kenapa kata Tesla dilihat membuat potongan-potongan harga pada masa ini especially untuk pasaran US dan pasaran China dan nampak gayanya kempen potongan harga daripada Tesla ini mendapat sambutan yang hangat especially untuk pasaran China eh. Jadi ini melonjakkan harga saham Tesla untuk sepanjang minggu ini iaitu yang telah meningkat daripada sekitar sekitar 100 dolar sehingga ke paras 130 dolar eh. Anyway, kita akan tengok cat Tesla sebentar lagi. Alright, seperti yang kita dapat lihat, saham Tesla sebenarnya telah pun membuat kejatuhan demi kejatuhan sepanjang beberapa bulan ini yang mana pada minggu lepas saham Tesla telah jatuh sehingga ke paras 101 eh. Dan seterusnya dilihat telah pun membuat rebound dan meningkat pada masa ini sehingga ke paras 132 dolar especiallynya disebabkan dengan uh, laporan jualan daripada China seterusnya Tesla dijangka akan membuat laporan earnings pada 25 Januari 2023 ini jadi sekiranya kita mendapat laporan yang positif daripada Tesla berkemungkinan kita boleh melihat Tesla kembali membuat peningkatan maybe setidak-tidaknya boleh meningkat sehingga ke paras 170 ataupun maybe juga boleh meningkat sehingga ke paras 200 dollar eh anyway ini sangat-sangat bergantung kepada laporan earnings yang akan dikeluarkan dalam minggu depan. Alright seterusnya satu lagi saham yang dilihat membuat peningkatan pada malam tadi ialah Nvidia yang mana Nvidia telah pun membuat peningkatan sejak beberapa minggu ini daripada para 139 sehingga ke paras 177 pada malam tadi eh. Jadi sekiranya pergerakan bullish untuk Nvidia ini masih lagi boleh berterusan, maka para resistance yang sangat-sangat signifikan pada masa ini ialah di para 190 dolar. Yang mana sekiranya itu boleh berlaku, maka potensi kenaikan ialah di sekitar 8% lagi daripada harga ini. Anyway, Nvidia dijangka akan mem buat laporan earnings pada 22 Februari 2023 iaitu pada minggu depan yang mana sebenarnya performance untuk perniagaan Nvidia pada muktahir ini agak negatif eh especiallynya pendapatan untuk Nvidia jatuh especiallynya untuk segmen gaming dan seterusnya perkembangan yang berlaku dengan Ethereum eh yang mana Ethereum tidak lagi menggunakan proof of work tetapi telah beralih kepada proof of stake yang mana ini menyebabkan miner-miner ataupun pelombong-pelombong bong Ethereum tidak lagi membuat perlombongan dan seterusnya menyebabkan harga GPU Nvidia terus jatuh dalam pasaran. Jadi ini kita dapat lihat apabila perniagaan Nvidia aa, sedikit terganggu, maka saham Nvidia juga turut jatuh dalam masa beberapa bulan ini. Walau bagaimanapun Nvidia pada masa ini dilihat mempunyai resisten yang terhampir di paras 190 dan juga 200 dolar dan paras support yang terhampir adalah di paras 140 dolar. Alright, jadi itulah update untuk berita saham global pada hari ini dan again bagi kawan-kawan yang ingin membuat perdagangan dalam indeks-indeks equity global seperti yang kita telah discuss di awal tadi dan begitu juga kalau ingin membuat perdagangan dalam stok-stok yang telah kita discusskan tadi kawan-kawan boleh membuka akaun perdagangan bersama MyTrade yang mana saya juga akan memberikan dua hadiah. Yang pertamanya ialah kursus video rahsia Hedge Fund dan yang keduanya ialah kursus belajar trading. Alright, jadi bagi kawan-kawan yang berminat boleh menghubungi saya dengan link WhatsApp di bawah video ini untuk mendapatkan keterangan lanjut. Sekian, kita berjumpa lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum.